Jadi insyaAllah kita akan masuk ini kepada kepada kitab kita Dan kita masih ini berada dalam Bab Najasah Ini yang mana sekarang ini kita berada di dalamnya Pada pada minggu yang lepas Pengajian kita yang terakhir ya uh, kita membicarakan yang ini berkenaan ini dengan binatang-binatang uh, ini yang boleh dimakan dan binatang-binatang yang ini yang yang tidak boleh ini di yang tidak boleh ini dimakan dan hukum bagi rambut-rambut mereka. Kalau kalau sekiranya kita ada binatang yang mana ia boleh dimakan maka rambutnya adalah suci walaupun ia terpisah daripada badannya semasa ia masih hidup. Manakala kalau sekiranya binatang itu kita tidak boleh memakannya maka rambutnya hukumnya adalah najis. Kalau sekiranya dia terpisah daripada badannya Semasa hidupnya yang seterusnya okay. Yang seterusnya Penulis ini mengatakan At-taharatu bil istihala At-taharatu bil istihala yani, apakah yang ni yang dimaksudkan istihala? Yang istihala ini dia adalah satu perubahan. Istihala ini dia adalah satu Sesuatu yang ini perubahan yang menyebabkan hilangnya sifat-sifat uh, najis. Perubahan yang ini yang menyebabkan hilangnya sifat-sifat najis. Dalam bahasa Inggeris yang ini kita mengatakan apabila dia sudah melalui ini satu proses yang mana ia apa kita mengatakan uh, dia sifatnya ini najis itu sudah tidak sudah tidak ada lagi. Maka maksudnya di sini adalah Penulis ini akan membicarakan berkenaan dengan beberapa ini perkara mereka meletaknya dalam, uh, yani tong-tong yang ini yang diikat yang ini dengan rapi dan selepas itu selepas ini beberapa yang ini ketika maka ia akan naik, yani dia menjadi dia akan naik yang ini ke atas sebab yang ini dia ada kepanasan dia naik yang ini ke atas. Dan selepas itu dia akan turun ini kembali Maka dia akan apabila dia naik dia menjadi arak Apabila dia turun kembali dia menjadi cuka Jadi asalnya adalah jus yang ini buah Selepas itu yang ini menjadi arak Selepas itu menjadi cuka Kulit ini daripada daripada binatang yang bangkai yang najis Ataupun daripada Ataupun yang ini daripada binatang yang ini yang suci Kalau sekiranya ia daripada bangkai binatang yang najis Sebagai misal kulit uh, buaya misalnya dan zaman sekarang sebagai, sebagai misal kita lihat banyak bag bag handbag diperbuat daripada kulit buaya. Mungkin ada orang Islam yang ini ada kemusykilan. Men menanyakan buaya binatang kita tidak boleh makan. Maka bangkai adalah najis, termasuk kulitnya najis. Jadi kalau kita bagaimana hukumnya kita memakai handbag yang diperbuat daripada kulit buaya misalan. Begitu juga ada sebahagian daripada kulit ular. Ular juga yang ini bangkai adalah najis. Sebab dia jenis ini binatang yang kita tidak boleh memakannya Sama sekali Maka apa hukumnya memakai beg Daripada kulit ular ataupun tali pinggang Daripada kulit ular tu kulit buaya Ataupun yang ini daripada kulit yang binatang-binatang ini Yang buas yang ini yang yang lain Maka di sini apabila ia disamak Apabila ia disamak Ini dalam bahasa Arab kita panggil Iza dubira Dibara Yang ini mereka zaman dahulu apa mereka buat mereka mengambil kulit binatang ini selepas itu mereka aa, apa tu membasuhnya dan selepas itu mereka merendamkannya di dalam air dan mereka meletakkan sesuatu yang dikenali sebagai Herif dan Zarakutair ini sebahagian daripadanya adalah mereka meletakkan aa, najis ini burung najis ini burung yang ini juga ini diletakkan dan juga ini diletakkan sesuatu ini yang dikenali ini sebagai sebagai hirif yang ini ialah ia satu jenis apa kita mengatakan satu jenis ini powder yang diambil ini daripada beberapa jenis pohon-pohon ya kalau zaman sekarang ini kita boleh kita boleh find out ni dia dia punya terminology dalam segi English ni dan sebagainya kita boleh pergi research dan kita lihat kepada the process of tannery dalam English kita panggil tannery ini yang kita maksudkan dengan debar dan zaman sekarang ini lebih canggih daripada zaman daripada zaman dahulu. Zaman dahulu mereka nak kena letakkan dalam baldi yang besar. Sampai hari ini kalau kita misalnya di Morocco misalnya masih ada lagi uh, lama, cara yang lama seperti ini. Jadi mereka masukkan kulit binatang ini ke dalamnya selepas itu mereka meletakkan hari, bizar, Qutair dan sebagainya. Dan mereka biarkan ia rendam selama beberapa ketika. Jadi dalam dalam proses ini seperti ini apa yang akan berlaku adalah uh, dia akan apa? Kekotorannya uh, kekotoran yang akan keluar kekotoran yang akan keluar selepas itu mereka mengesidai dan boleh ini dipakai ia sudah menjadi ia sudah menjadi suci sebab semua yang ini jenis yang kotoran yang semua yang dikeluarkan daripada daripada kulit yang ini tersebut wal jildu idza dubira wa najisan yasihu hayawanan jadi yang kedua tadi adalah kulit yang ini binatang yang ini yang yang disamak maka ia menjadi suci dengan syarat yang ini samaknya mesti yang ini dengan syarat-syarat ni Mesti yang ini dengan samak yang betul sehingga kekotoran itu dapat keluar daripada daripada kulit tersebut. Kalau tidak, yang ini ia tetap dikirakan sebagai sebagai najis. Perkara yang ini yang ketiga penulis yang ini mengatakan sesuatu perkara yang asalnya haiwan yang hidup dan satu perkara yang najis dan selepas itu menjadi haiwan yang ini yang hidup. Ini seperti apa? Apakah perkara yang ini yang asalnya najis dan selepas itu yang ini dia menjadi haiwan yang ini yang Menjadi haiwan yang, yang hidup Sebagai misal ini apa kita mengatakan maggot ha? Insek ini maggot ini Dia adalah jenis Hayawan yang, yang tumbuh daripada Najis binatang Ataupun daripada najis manusia Jadi asalnya najis Selepas itu yang ini, ia menjadi hayawan Yang ini, dia menjadi insek Sekarang kita menanyakan soalan Apakah Insek ini yang hasilnya daripada najis Adakah ia suci ataupun tidak suci? Jawapannya adalah ia suci. ini, yani balik kepada kaedah yang kita mengatakan semua jenis binatang suci. Termasuk binatang yang kotor seperti maggot, seperti apa minggu lepas kita membicarakan tentang, penulis juga membicarakan tentang tikus, binatang yang kotor, lipas, cicak. Hukumnya suci. Apabila dia masih hidup, hukumnya suci. Tetapi kalau dia dah mati, baru kita mengatakan ia ia bangkai. Berkenaan dengan maggot ini asalnya daripada najis. Tapi yasiru hayawanan penulis ini mengatakan dia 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 menjadi yakni satu binatang yakni yang, yang yang hidup maka ia kembali yakni kepada ia kembali kepada suci. Jadi sekali lagi tiga jenis perkara yang disebutkan oleh penulis. Pertama sekali adalah arak apabila ia menjadi cuka. Perkara yang kedua adalah kulit binatang yang najis apabila disamak perkara yang ketiga adalah asal sesuatu perkara yang najis dan daripadanya lahir binatang-binatang daripada najis yang ini tersebut maka ini semua adalah misal sesuatu perkara yang asalnya najis selepas itu berlaku istihala perubahan yang menyebabkan yang ini ia menjadi yang menyebabkan ia menjadi cuka jadi ini adalah tiga jenis yang, ini yang disebutkan ini oleh yang disebutkan oleh penulis Selepas itu penulis membicarakan tentang syarat-syaratnya. Yang pertama dia mengatakan faida takhallalatil khamru bi ghairi ilqa'i shay'in fiha. Dia mengatakan apabila arak itu menjadi cuka tanpa kita mencampakkan ke dalamnya sesuatu. Tanpa kita mencampakkan ke dalamnya sesuatu. Ini adalah syarat ini yang penting bagi kita memastikan cuka itu adalah suci. Daripada syaratnya adalah tidak dibolehkan kita mencampakkan sesuatu ke dalam arak tersebut apabila kita menutupnya sebab dia tidak dia akan memberikan kesan yang yang berbeza kepada cuka itu. Jadi ini adalah syaratnya penulis yang ini mengatakan tidak dibolehkan kita mencampakkan. Sebagai misal satu orang yang ini misalan dia nak buat cuka maka dia ada arak misalan Maka dia nak membiarkan arak tersebut sampai menjadi cuka Tetapi apa dia buat Dia campakkan misalan roti ke dalamnya Ataupun dia campakkan biji-bijian ke Ataupun dia campakkan korma Yang ini misalan Ataupun apa saja yang ini Makanan yang ini yang dicampakkan ke dalam ini arak tersebut Walaupun yang ini ia menjadi cuka selepas itu Maka kita menghukumkannya sebagai mutanajis Cuka tersebut Sebagai yang ini mutanajis Sebab ada benda-benda yang ini yang dimasukkan ke dalamnya Maka benda-benda tersebut Dia boleh terkesan ini dengan arak tadi Maka dia tidak menjadi benda yang ini yang suci Disebabkan dia sudah diserap ini oleh benda yang ini yang najis Dan proses menjadi cuka ini tidak memberikan kesan ini kepada barang yang dicampak itu Ia memberikan kesan ini kepada airannya Tetapi bukan pada barangan itu Maka ia bercampur dengan air Maka kesemuanya ini menjadi mutanajis Maka tidak dibolehkan yang ini kita meminum ini yani daripada meminum daripadanya ataupun makan daripadanya. Jadi itu sebab penulis ini mengatakan dengan syarat tidak ada apa-apa yang ini yang dicampakkan yang ini ke dalamnya. Tidak ada apa-apa yang ini yang yang dicampakkan ke dalamnya. Selepas itu yang ini beliau mengatakan Selepas itu yang ini beliau yang ini mengatakan imma binafsiha aw min minasy shamsi ila dhil wa aksihi aw fathi ra'siha tahurat ma ajza idun ataupun dan yang dia mengatakan kalau arak tersebut tidak ada perkara yang dicampakkan uh, ke dalamnya maka dia menjadi cuka dengan dengan sendirinya ataupun yang dengan kita meletakkannya yang ini di da, da, daripada bawah yang ini matahari yang ini kepada kepada tempat yang teduh ataupun daripada tempat yang teduh yang ini ke, ke bawah yang ini matahari sama ada yang ini kita menutupnya ataupun kita tidak menutupnya yang ini maksudnya dalam semua keadaan ini dia menjadi cuka yang ini arak ini menjadi arak yang ini menjadi cuka jadi selagi mana kita tidak mencampakkan satu ini ke dalamnya tahurat ia menjadi suci apabila dia menjadi cuka maka ia menjadi ia menjadi cu cu uh, cu uh, suci termasuk adan ad adza idan. sekarang apa ini dan kalau dalam bahasa inggeris kita panggil barrel ah uh, barrel zaman dahulu mereka meletakkan air jus ini buah ini ke dalam ha, ke dalam tempayan ya kalau dalam masa kita mungkin kita panggil kita panggil yang ini tempayan selepas itu yang ini mereka menutupnya selama yang ini beberapa ketika beberapa ketika maka ia menjadi arak betul ke tidak ia menjadi arak apabila dia menjadi arak najis begitu juga dengan tempayan itu tempayan itu juga menjadi najis sebab arak najis maka tempat yang mana arak itu berada di dalamnya juga menjadi juga menjadi najis tetapi kalau sekiranya ia menjadi cuka, Kalau sekiranya ia menjadi cuka, adakah tempayan itu menjadi suci walaupun pada awalnya dia adalah arak di dalamnya? Akan tetapi setelah yang ini dia menjadi dia, dia menjadi cuka maka ia menjadi suci, termasuk menjadi suci adalah tempayannya... Jadi di sini penulis ini mengatakan bukan saja arak itu menjadi suci apabila dia menjadi cuka, tetapi dannya... dan Tempayannya juga yang ini menjadi menjadi suci enam tapi dengan syarat kita tidak ada mencampakkan apa-apa benda yang lain ke dalam arak tersebut dia menjadi suci dengan semula jadi maka ini kita mengatakan halal kita mengatakan dan cuka yakni yang, yang cuka yakni yang, yang suci wama fauqha mimma asabatu indal ghalyan wa in ulqiya fiha fala sekarang saya nak terangkan sikit sekarang ni sekali lagi ya kita sekarang misalnya ini saya ada tempayan. Saya ada tempayan. Dan saya meletakkan jus buah, jus anggur misalnya ke dalam tempayan ini dan saya nak buat cuka. Jadi saya meletakkan ke dalam tempayan ini jus jus buah anggur. Selepas itu saya menutupnya. Apakah yang akan berlaku? Jus buah seperti mana saya, saya mengatakan dia ada kepanasan. Jadi bila dia ada kepanasan bila kita tutup dia begitu, dia akan naik. Ini yang kita maksud, dia, penulis maksudkan dengan rolayan. Dia akan naik. Jadi, sebagai misal, kalau tempayan itu yang misalan, air yang ada pada tempayan itu 10 cm misalan. Selepas kita menutupnya, dia naik kepada 15 cm. Dia naik, ini yani 5, 5, cm. Sekarang bila dia naik 5 cm, bila dia dah naik, ini dia diarap. Tapi kalau kita tetap menutupnya, maka dia akan turun yang ini kepada 10 cm balik Misalan Dari 5 cm ini sudah dikena Sudah dikena arak Betul ke tidak? Sebab, sebab dia dah turun balik Maka penulis ini mengatakan di sini Wama fauqaha Apa saja yang atas yani Yang atas 10, 10, 10 cm ini Mimma asabatu indal ghalayan Apabila yang ini dia ghalayan Yang ini bila dia naik Dia dah kena Betul ke tidak? Bahagian tempayan ini Sudah kena yang ini, dengan dengan arak Maka ia tetap ini menjadi suci kalau sekiranya air yang dalam tempayan tersebut kembali menjadi cuka yang kembali menjadi cuka yang suci. Maka tak perlu ini kita basuh tempayan itu. Sebab ini kesemuanya yang ini menjadi kesemuanya menjadi suci. Akan tetapi penulis ini mengatakan wa in ul qiyafiha shayun fala. Kalau sekiranya dicampakkan sesuatu yang ini ke dalamnya, maka ia tidak menjadi suci. Pakai sebagai misal, Tadi uh, saya mengatakan berkenaan ini dengan apa? Kalau kita campak roti misalan, kita campak biji-bijian ke dalam uh, ke dalam ini tempayan itu, maka air tersebut ini tidak menjadi tidak menjadi suci sebab ini ia sudah ini bercampur dengan benda-benda yang ia sudah ini bercampur dengan benda-benda benda-benda yang ini yang lain. Naam. Selepas itu ini penulis ini mengatakan ad-dibarah. Ini ad-dibarah ini adalah apa kita mengatakan sama ya. Adibara ini maksudnya adalah adalah sama. Ini adalah berkenaan ini dengan kulit binatang ini yang yang disama. Maka penulis ini mengatakan adabru huwa sama ini adalah naz'u fadalatin bi kulli walau najisan. Yani maksudnya adalah kita mengeluarkan fadalat, yani kita mengeluarkan lemak-lemaknya, kita mengeluarkan kotoran-kotoran uh, yang daripada kulit Uh, apa tu dengan menggunakan sesuatu yang ni yang dikenali sebagai herif walaupun ia bercampur dengan najis. Yang ni kadang-kadang seperti mana kita mengatakan kadang-kadang benda yang kita gunakan yang ni untuk mem membuang yang ni kotoran daripada kulit yang ni binatang ia menggunakan tai burung misalnya. Walau walau najis yang penulis mengatakan walaupun yang ni ia ia sesuatu yang najis tapi ia dapat me mengeluarkan fadalat. Dia dapat mengeluarkan lemaknya, dia dapat mengeluarkan kotorannya dan sebagainya wala yakfi milh wa wa shams dan tidak mencukupi kalau kita setakat campak apa uh, garam ataupun tanah ataupun kita sidai yang ini di bawah matahari yang ini sidai bawah matahari bagi sama ini walaupun 10 tahun yang ini kita sidai yang ini dia tetap ini menjadi najis ini dia tidak kembali yang ini menjadi dia tidak menjadi yang ini kembali yang ini yang kembali yang ini yang kembali ini yang, kembali, ini, yang uh, kembali, ini suci jadi insyaallah perjalanan dengan mati Allah kita berhenti yang ini di sini insyaallah besok kita akan sambung sebabkan masa kepada yang ini yang seterusnya wasallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wasallam alhamdulillahirabbil alamin